Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resepi kali ni, Ayung nak kongsikan cara-cara membuat terung goreng kicap bercili yang sangat mudah tapi cukup membuka selera. Terung adalah merupakan salah satu sayur kegemaran keluarga Ayung. Rasanya lembut, sedap dimasak apa saja. Jom kita cuba buat resepi mudah kali ini. Amat sangat membuka selera. Bahan-bahan yang diperlukan: sini Ayung gunakan 2 batang terung, satu mangkuk ikan bilis yang telah siap dikupas dan dibersihkan, 2 ulas bawang putih, setengah biji bawang bombay, bawang ni saiz besar, 1 biji lada merah, 2 biji lada hijau, lada sulah secukupnya, kicap manis, bawang Holland kita potong nipis, bawang putih juga kita mayang nipis. Cili hijau dan cili merah Ayung gunting halus. Untuk lebih pedas, boleh juga kita gunakan cili padi. Terung Ayung potong 4 segi kecil. Mula-mula kita goreng ikan bilis yang telah siap kita cuci sehingga garing. Bila telah garing dan masak, kita boleh angkat dan ketepikan terlebih dahulu. Kemudian dengan menggunakan minyak yang sama, kita goreng terung sehingga masak. Gaul rata supaya masak keseluruhannya. Kemudian apabila terung mulai lembut, kita boleh masukkan bawang merah dan bawang putih yang telah kita mayang tadi. Kemudian masukkan cili merah dan cili hijau. Amat wangi baunya. Kemudian kita gaul rata. Kemudian kita boleh masukkan kicap secukupnya. Pastikan kita tutup api kita terlebih dahulu supaya tidak hangus masakan kita. Untuk lebih berkuah, kita masukkan lebih kicap. Kemudian boleh masukkan sedikit lada sulah untuk memberi rasa lebih pedas lagi. Gaul rata. Masukkan ke dalam mangkuk untuk dihidangkan. Taburkan ikan bilis yang kita goreng garing ke atasnya. Alhamdulillah, siap dah masakan terung goreng bercili kicap kita.
Amat sedap dimakan dengan nasi panas-panas maupun dengan bubur nasi. Terima kasih kerana sudi menontonnya ke kawan. Sehingga bertemu lagi di video yang akan datang. Selamat berjumpa. Dan jangan lupa follow Ayung's Kitchen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.